Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat Quran kita saudara. Ambil Quran surah yang ke-59 ayat 22 hingga 24. Dan nota saya muka surat pertama tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Wallahu allazi la ilaha illahu al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu al-muhaiminu al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Itu dia 15 daripada 99 al-asma' al-husnanya. Zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu haliku kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Surah yang ke-6 ayat 102. Catat. Baca sekali. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, wajib sambut dengan berselawat ke atas Rasul kita sallallahu alaihi wasallam apabila anda dengar wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad, maka sambut dengan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Untuk makluman awal saudara, Quran akan menemui anda di padang mahsyar dengan syarat santuni dia waktu kat dunia. Santuni maknanya imani dia, baca dia, fahami dia, amalkan dia, laksanakan dia, sebarkan dia. Itu maknanya Quran. Dan dituntut bahawa Quran akan datang pada anda untuk berikan syafaatnya pada hari kiamat. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Quran, kerana Quran akan datang tolong anda pada hari kiamat, hanya di padang mahsyar. Padang mahsyar itu luasnya 1000 tahun perjalanan cahaya, saudara. Daripada timur ke barat, utara selatan, mengambil masa 1000 tahun perjalanan cahaya. Di tempat yang luas itu agak kita dicuruk mana. Sedangkan kita perlu dekat dengan Rasul kita dan dekat dengan Allah. Quran akan datang tolong anda pada hari kiamat dengan syarat kat dunia tolong dia. Tolong dia maknanya imani dia kalamullah. Baca dia, fahami dia, amalkan dia, sebarkan dia. 7 syaratnya bagi membolehkan Quran menemui anda. Yang kedua, kita akan berjumpa Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dapatkan syafaatnya. Itu pun 7 perkara tunaikan. Dan yang kelima ialah berselawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Last sekali kita jumpa Allah Rabb kita di padang mahsyar.
Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Quran menemui kita untuk berikan syafaatnya pada hari kiamat. Kedua, jumpa Rasul kita untuk dapatkan syafaat beliau. Dan yang ketiga, jumpa Allah untuk dapatkan undangan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidun. Yang pertama, mari kita merapatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dilanda dengan COVID, tapi kita masih selamat. Walaupun dilanda dengan musibah, tapi kita masih lagi boleh bernafas, boleh lagi meneruskan perjalanan hidup kita. Oleh itu, ucapkan syukur. Ucap syukur, saya pilihkan untuk anda surah Tama ayat 2. Ucap syukur, catat surah pertama ayat 2 campur dengan surah 26 ayat 78 hingga 83. Surah pertama ayat kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. 26 surah Asy-Syu'ara ayat 78-83, Allazi halaqani fahuwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yashkini wa idza maridtu wa huwa yashfini wallazi yumituni summa yuhyini wallazi atma'u an yaghfira li hati'ati yaumaddini rabbi habli hukma wa alhiqni bis solihin. Kemudian tambah lagi, waj'alni lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Tambah. Itu dia ucap syukur. Kita dituntut mensyukuri Allah. Wazkuruli azkurukum washkuruli wala takfuru. Surah 2 ayat 152. Kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan nikmat tak terhingga banyaknya. Tak mada hanya ucap syukur, tapi kita gunakan nikmat-nikmat ini untuk jadi kita orang yang beriman dan tambah iman kita. Jadilah orang yang beriman dan tambah iman kita. Dan gunakan untuk mencari ilmu. Dua tujuan utama nikmat-nikmat ini, gunakan pertama untuk tambah iman kita dan untuk cari ilmu. Ilmu ialah ilmu Allah. Allah saja yang berilmu. Sebab itu dia dipanggil alimul ghaibi wasyahadah. Dia saja yang berilmu. Kita tak ada ilmu, mengaku subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bukan saja tak ada ilmu, kita pelupa. Allahumma zakirni minhu ma nasitu. Bukan saja kita tak ada ilmu dan pelupa, malah kita jahil. Allahumma rabbi alimni minhu ma jahiltu. Nah, wajib gunakan sakit bakir umur yang ada. Setelah kita syukuri, kita gunakan untuk beriman dan tambah ilmu. Cari ilmu. Ilmu hanya ilmu Allah. Allah saja yang berilmu, kerana dia alim. Innamal ilmu indallah wa uballighukum ma ursiltu bih walakin arakum qauman tajhalun. Ilmu ialah ilmu Allah saudara. Allah saja yang berilmu. Allah yang berilmu daripada babnya alima ya'lamu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kerana Allah saja yang berilmu, maka dia saja yang wajib mengajar. Bab fi'il untuk mengajar itu allama.
Allah ajarkan pada Rasulullah Muhammad Ar-Rahman allamal Quran khalaqal insan wa allamahul bayan. Allah ajarkan Muhammad Quran dan ajarkan hadis seperti Allah ajarkan Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi semua Allah ajarkan, dan dia saja yang berilmu. Kita tak ada ilmu, kita wajib menuntut ilmu. Ada dua perkara, satu ilmu, satu maklumat. Kita yang ada maklumat. Maklumat saudara dalam berbagai-bagai bahasa, tapi ilmu Allah khas untuk Muhammad dan umatnya dalam bahasa Arab. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Jadi anda wajib belajar ilmu Allah yang sebanyak 6,236. Bukan banyak itu saja, banyak lagi, tapi itu sekadar yang mampu digalas oleh insan-insan umat Muhammad. La yukallifullahu nafsan illa usaha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isra kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Minta wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allah ajarkan Nabi Adam simpan ilmu Allah. Kita tak tahu dalam bahasa apa, disimpan pada kitab-kitab yang tua, itu suhuf. Allah ajarkan Nabi Ibrahim simpan pada kitab namanya Suhuf. Kita tahu apa bahasanya, tak tahu berapa ayatnya, apa ilmunya. Allah ajarkan Nabi Sulaiman simpan pada Zabur. Kita tahu apa bahasanya dan tak tahu berapa banyak ayatnya. Allah pun ajarkan pada Nabi Musa alaihissalam, disimpan ilmu Allah pada kitab Taurat. Kita pun tak sure berapa ayatnya saja. Dan juga Allah ajarkan pada Isa ibnu Maryam ilmunya, tapi kita tak tahu berapa banyak ayatnya dan apa bahasanya. Tetapi untuk Muhammad dan umatnya Allah ajarkan ilmunya sebanyak 6,236. Itu yang mampu dipelajari. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Ilmunya bukan sebanyak itu saja, lebih lagi, tapi itu yang mampu digalas, dipelajari oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada 6,236 anda wajib miliki paling tidak 1559. Daripada 6,236 ilmu Allah yang diajarkan pada Muhammad sampaikan pada kita. Anda wajib paling tidak ada di dada sebanyak 1,599 saudara. Macam mana dapat angka itu? Iaitu keseluruhan ayat yang 6,236 bagi dengan 4 kumpulan. 4 kumpulan yang ada pada surah yang keempat ayat 69. Wa may yuti'illaha war rasul faulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Itu dia 4 golongan yang akan masuk ke syurga hari pertama, saat pertama dari 1000 tahun. Mereka tak perlu menunggu, kerana menunggu satu penyiasaan. Lamanya saudara kat sana 1000 tahun. 1000 tahun dalam keadaan apa pun tak ada di padang mahsyar. Tapi Quran datang pada kita kalau anda layani Quran sebaik-baiknya waktu kat dunia saja. Tapi ini hari orang tak kisah dengan Quran. Baca pun tak mau, bawa pun tak mau. Ubah budaya ni. 4 golongan yang akan ke syurga hari pertama, saat pertama dari 1000 tahun. Siapa dia? Minan nabiyyin. Nabi-nabi memiliki 100% ilmu Allah yang ada pada kitab-kitab masing-masing. As-Siddiqin mempunyai 70% ilmu Allah pada kitab masing-masing.
Syuhada memiliki ilmu Allah sebanyak 5% daripada kitab masing-masing. Manakala solihin punyai 1/4, iaitu bersamaan dengan 1559. Maka kita pergi ke syurga immediately after ma'allazina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Betul ke pengusi? 6, 2, 3, 6 bagi 4, betul? Betul dia. Bila ada ayat Quran dalam hati kita, matinya kita dipanggil almarhum ataupun almarhumah. Tak ada langsung ilmu Allah. Ayat Quran pada hati kita, matinya kita dipanggil mendiang dan kubur kita mula menjadi kawah neraka. Saya sampaikan awal-awal supaya sekarang kira dari sekarang. Tak ada langsung mendiang dan kuburnya mula menjadi kawah neraka. Tetapi kalau kita ada sikit, ada 7 ayat. Majoriti umat Muhammad ada 7 ayat. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Ramai umat Muhammad ada 7 ayat. Jadi kalau ada 7 ayat, boleh ke syurga, tapi mungkin hari yang ke 1500 tahun kemudian. Dan kerana ayat Quran itu mengandungi nur cahaya. Kalau 7 watt saja, kuburnya pun bercahaya tapi malap. Tak sama dengan yang 100 watt seperti kubur Nabi-Nabi, Siddiqin, Syuhada, Wassalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Anda pun dapat bayangkan, dalam kubur saudara, apa pun cahaya tak masuk. Cahaya bulan tak masuk, cahaya matahari tak masuk, cahaya pelita tak masuk. Yang masuk bersama-sama kita ialah nurun. Nur itu berasal daripada An-Nur. Satu nama Allah dipanggil An-Nur. An-Nur, Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Dia saja yang ada cahaya. Dan cahayanya itu diajarkan pada Muhammad sebanyak 6,236 watt. Umpama watt terang bendang. Makin banyak ada terang bendang kubur kita. Sikit ada boleh terang tapi malap. Allahumma nawwir qulubana wa nawwir mukulana wa nawwir kuburana. Dan saudara, selalu Rasul sebut, dan Rasul tetap menyebut, ingatkan pada kita, supaya kubur kita menjadi tempat rehat. Tempat rehat ialah di kubur. Allahumma ijalil mauta rahatan lana min kulli syar. Kat dunia anda jangan rehat. Kalau rehat-rehat kat dunia, kat sana besok kita merana. Merana bukan sekejap 70 tahun, merana sampai berabad-abad saudara. Dunia bukan tempat untuk rehat-rehat. Dunia untuk kerja keras. Kami dilatih kerja keras di Quran. Sebab pukul 3 dah bangkit dengan tahajudnya, dah mula menghafalnya. Besok buat dia modulnya. Besok sebarkan dia, ajarkan dia, diktakan dia, sibuk. Hari ini orang suka rehat kat dunia. Santai-santai, belajar pun santai-santai. Tak berhibur, tak cukup hiburan, suruh heboh. Saya yakin nanti kat sana akan kita merana, saudara. Berapa ramai orang yang cuba nak keluar daripada kubur. Rabbi arji'ni wabsarna fa'mal soleh. Balikkan aku semula ke dunia untuk aku beramal soleh. Mana lagi dunia tak ada lagi dah ada. Jom sibukkan diri kita dengan Quran, saudara. Termasuk menghafalnya, memikirkan ayat-ayatnya, jadikan modulnya, ajarkan, sampaikan. Saya yakin Quran akan datang pada kita. Dan beritahu sahabat-sahabat kita yang memada datang sembahyang jemaah. Kalau anda sembahyang datang sembahyang jemaah, anda dapat 27 darjah. Salatul fardhi afdalu
bisab'ina wa isrin darajah. Sembayang berjemaah dapat dibetul, anda belum jadi dapat orang yang terbaik. Rasul baca satu ayat surah yang ketiga, ayat 110. Kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Muhammad, kamu umat yang terbaik pernah kami tampilkan ke atas dunia ini. Rasul ditanya, siapakah orang yang terbaik? Siapakah orang yang terbaik itu? Maka Rasul jawab, orang yang terbaik itu ialah khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang terbaik itu ialah orang yang mempelajari Quran dan menyampaikannya. Baru baik. Jadi bila kita datang setelah kita dapat 27 darjah, maka tunggu sekejap untuk jadi yang terbaik. Kerana salat saja, walaupun 27 hanya mampu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Tetapi bila kita serta bersama-sama baca Quran, pelajaran, maka kita dapat yang terbaik. Orang yang terbaik itu kat dunia dipanggil mayitun. Mayitun ada dua ya, mim ya ya ta, mayitun. Orang yang tak ada Quran dipanggil maita. Awaman kana maita, bangkai bernyawa. Umar Khattab radhiyallahu pernah hampir menjadi bangkai bernyawa. Hampir 40 tahun dah kalau tak berubah jadi bangkai bernyawa, jadi maita. Maka datang ayat awaman kana maita. Tidakkah Umar satu bangkai bernyawa dulu? Maka akhirnya beliau dapat roh Quran dengan kesanggupan berhenti sekejap mendengar. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Pada usia 40 tahun saudara. Kalau mati dipanggil maita, mendiang. Hidupnya dipanggil maita, satu nyawa saja. Habis nyawa itu, maka dipanggil mendiang. Tapi Quran supply kita nyawa yang kedua. Bila ada nyawa kedua, maita tadi dipanggil mayitin. Dua ya. Ya satu tanda nyawa ada di badan. Wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan Quran itu nyawa kedua. Wa kadzalika auhayna ilaka ruhan min amrina ma kunta tadri mal imanu wal kitab. Surah 42 ayat 52. Anda wajib ada dua nyawa. Nyawa pertama akan habis bila kita genap berusia antara 60 dengan 70 tahun. A'maru ummati ma baina sitina wa sab'ina sanatan. Umur umatku ialah antara 60 hingga 70 tahun. Habis nyawa itu, kalau tak ada nyawa Quran, maka dipanggil mendiang dan hidupnya dipanggil maita. Umar Khattab hampir-hampir jadi maita. Kalaulah tidak, kerana kesanggupannya berhenti sekejap. Berhenti sekejap mengamati suara-suara yang muncul daripada tingkap yang dibacakan oleh adiknya Fatimah. Taha ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yahsha tanzilan mimman halakal arda was samawatil ula. Apa jadi pada Umar saudara? Dengar saja. Dengar saja, maka mengeremang bulu romanya. Sampai sejuk badannya. Kerana terpegun. Hidayah mula masuk pada hati beliau. Maka beliau pun berubah daripada maita pada mayitun. Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun. Umar Khattab first time dengar 3 ayat. Mengeremang bulu roma. Banding anda berapa kali dengar ayat Quran? Tak apa-apa pun. Sebabnya saudara, kita dengar tak faham.
Bila tak faham, kita tak dapat menghayati. Lebih-lebih lagi, telinga kita ada batu, nama dia Al-Wakru. Sebab itu tak minat dengan Quran. Anda tak pernah diberitahu bahawa pada telinga anda ada batu, pada mata ada batu, pada hati pun ada batu. Batu itu menghalang, saudara. Kalau hati ada batu, nama dia Al-Akinah, surah 41 ayat 5. Wa qalu qulubuna fi akinatin mimma tad'una ilaih. Dan pada telinga ada batu, nama dia Al-Wakru, wa fi azanina wakrun min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Kita tak perasan pada telinga ada batu menyumbat. Batu telinga nama dia Al-Wakru, tak nampak dengan mata, tapi ada tandanya, ada tag telinga. Tag telinga boleh dibuang dengan cotton bud, tapi no way Al-Wakru buang dengan cotton bud, dibuang dengan wa iza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dengarkan Quran, saudara, barulah kita ada as-sam'u. Kalau telinga tak dengar Quran, maka telinga kita ada penyakit nama dia sumun. Batunya nama dia Al-Wakru, penyakitnya nama sumun. Malah diumpamakan orang yang ada telinga tak dengar Quran macam lembu dan kambing. Walahum azanun la yasma'una biha. Orang yang ada mata tak merenung ayat-ayat Allah pun kal an'am, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Lihat surah yang ke-7 ayat 179. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubul la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wahai saudara yang saya kasih di pesan ini, kurangkan, banyakkan mendengar ayat-ayat Allah. Kerana telah lama sangat yang kita ingat nyanyi-nyanyian, maklumat, kata-kata nista, kata cerca-merca dalam politik. Anda wajib perbanyakkan dengar Quran. Barulah akan berubah. Seperti Umar Khattab, first time dengar Quran berubah. Kita berapa puluh tahun banyak kali tak berubah. Kerana kita tak faham dan tidak menghayati dan tidak mempelajari, saudara. Ia menggunakan 3 anggota utama, iaitu telinga, mata dan hati. Yakinlah kita pada hati ada batu nama dia Al-Akinah. Wa qalu qulubuna fi akinatin. Macam mana embun-embun Quran tak menitik kalau batu hati kita disalut dengan batu, saudara? Kalau bumi tidak disimbah air, buminya keras, tak ada apa tanaman yang sesuai. Kalau saudara perhatian, 2 ini, air, hujan, Quran, satu verbnya yang digunakan anzala. Anzala. Air anzala, Quran pun anzala. Kalau air tadi menyuburkan bumi, maka Quran menyuburkan hati anda. Dan bikin hati anda salim, akal anda salim. Al-aqlu salim fil jismi salim. Hati yang salim, hati yang menampung, memikir dan menyimpan kepahaman Quran itu. Al-aqlu salim fil jismi salim. Itu dia mukjizat Quran. Quran boleh pecahkan batu pejal walaupun di gunung. Anda selalu dengar, lau anzalna hazal Qur'ana ala jabal. Andainya kami katalah turunkan Quran ini ke atas sebuah gunung. Kalau satu gunung dipanggil jabal, kalau banyak dipanggil jibal. Orang tanya, apa jadi pada gunung ganang ini? Wa yas'alunaka anil jibal qul yansafiha rabbi nasafa. Gunung-gunung yang ada, saudara, walaupun pejal akan hancur lebur. Itu berlaku pada hari kiamat.
apatah lagi batu yang ada pada anda pun tak ada lain yang boleh mencairkannya, Quran. Kalau anzalna hadzal Qur'ana ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Quran boleh memecahkan batu yang ada di gunung, malah dan boleh pecahkan batu yang ada pada anda. Anda pun boleh bentuk badan anda macam gunung. Pada masa kecil-kecil kita main sunyi-sunyi, main nak hantu, duduk macam gunung. Kalau gunung ada batu pejal, dalam kita pun ada batu lebih pejal di gunung. Batu yang pejal ada pada telinga, nama dia Al-Waqru. Seruan azan tak masuk, laungan ajak baik tak masuk, kerana dihadang oleh batu yang namanya Al-Waqru, maka telinga kita dipanggil sumun. Dan bila hati kita dibungkus dengan batu nama dia Al-Akinah, maka hati kita penyakitnya nama dia Bukmun. Dan bila mata saudara diselaputi dengan batu Isyawah, maka penyakitnya nama dia Umyun. Maka 3 serangkai Sumun. Tuh kan? Sumun, Bukmun, Unyun, Fahum la yarji'un. Kalau ada 3 penyakit ini tak dapat ditahan, di mana? Dilontar ke neraka Jahannam. Surah 7 ayat 179, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wa lahum qulubul la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Jom saudara gunakan saki-baki yang ada untuk menampung, menyimpan hingga jadi muatan pada badan kita, seperti muatan yang ada pada kapal yang sedang berlayar di lautan. Sekali-sekala lontarkan pandangan kita ke lautan sambil baca firman Allah, inna fi halqis samawati wal ard wa ihtilafil laili wan nahar wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Lihat kapal yang berlayar di lautan. Kapal yang berlayar di lautan kalau penuh dengan muatan, walaupun ada angin ke, ribut ke, akan steady saudara. Tetapi kalau kapal tadi tak ada muatan, maka dia akan dilambung oleh angin ataupun ombak. Begitulah badan kita pun macam kapal juga. Kalau kapal di steady ada muatan, maka badan kita pun steady kalau ada muatan 6, 2, 3, 6 ataupun at least 1, 5, 5, 9. Barulah jalanan kita pun yamshuna alal ardi hauna wa idza hatabahumul jahiluna qalu salama. Saya akan teruskan pada pertemuan akan datang. Saya edarkan nota pada anda untuk mudah belajar. Dan nota itu ada harganya saudara, bukan percuma. Nothing kat dunia ni percuma, tak ada. Saja saya sediakan dengan sebaik-baik muka. Baik, anda datang bawa nota, bawa Quran, bawa beg, bawa pensil. Belajar kena mencatat kerana kita pelupa. Itulah orientasi yang kami lalui sejak daripada umur 4 tahun sampai berjaya. Pensil, Quran tak lepas, tak lekang, baca sampai berjaya, dapat 3 PhD, alhamdulillah. Dapat 2 master dan 3 diploma. Subhana, yet masih mengaku subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tuan Musi tolong pungutkan nanti, beri pada Ijo dia punya amount dia dan masukkan pada account untuk kita cetak ya, untuk lain pula. Saya tak ambil 1 sen pun daripada itu supplier yang upah tu. Saya hanya sediakan material saja saudara. Dan semua kelas-kelas saya sebanyak 56 kelas kat Malaysia ni, semuanya pakai nota yang sama. Pada online pun saya ada 7 kelas online punya pakai nota yang sama untuk mudah. Saya berhenti kat sini.
Akan datang saya nak lihat anda bawa Quran anda daripada rumah, tak mampu pinjam masih. Tunjukkan kita profesional sudah. Jom akhiri pertemuan kita dengan doa. Aminkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.